Hello, hari ni kita nak tukar minyak hitam mesin jahit tepi. Mula-mula, so ini kita buka dulu. So ini kerja. So nampak tak ni, dah leaking keluar minyak ni kan. So ni nanti kita akan sengitkan. Lepas tu kita tarik. So ini nanti kita potong sikit. Ini kita akan tolak, keluarkan ni. Sikit macam kat tepi. Bawah ni kita nak bersihkan. Kita akan bersihkan dulu bawah ni. Sebelum kita buang minyak kat tepi ni. Okay, now kita nak buka yang bahagian ni. Ni kita dah lap-lap sikit. Okay, saya buka sikit longgarkan. Ni air. Oh, jatuh meletup. Okay. Ni air untuk bekas untuk tadah. Oh, hitamnya. Sambung lagi. So ni tinggal sikit-sikit. So nanti saya akan tinggikan bahagian belakang tonggengan dia untuk yang lebihan minyak jatuh kat dalam ni pula. So ini tinggikan sikit bagi dia sengit. So yang ada lebihan dalam tu dia akan keluar lah. So nak pegang je dia macam tak larat kan, berat. So, tapi make sure dia tak menurun lah, tak jatuh. Okay, sekarang masa nak tukar filter. Kita buka 3 dan tukar filter. Ni berjaya buka. Tengok filter dia hitam sangat, dah melekat dah. Macam ni lah, daripada rupa macam ni jadi rupa macam ni. Rupa macam ni. So kita tukar. Okay, pada tukar filter kita skru balik. Tak tunjuk pula tadi tukar filter. Okay, tak apalah. Nak tak dulu?
Tak apa, tak minyak. Kita letak minyak kat sini. Tu. Masuk macam ni. Masuk je dalam tu. Habiskan satu botol. Nanti masuk ke? Tak, kalau sengit tak masuk tu. Okay.